Samsung terus mah. Jangan cakap kosong saja. Cakap kosong saja. Video ni. Ah, report mana? Report mana? Ibu apa? Kami ibu apa? Sekarang kita pergi IPD ni. Yo. IPD. Yo. Pergi lah. Jom. Pergi. Go go. Jom. Shoot. IPD. Go. IPD. Inna deh. Go. Hari lah IPD. Go. Hari IPD. Go. You go first.